Ribuan nyawa dilahirkan setiap hari di bumi. Makhluk hidup dilahirkan, membesar, menjalani kehidupan masing-masing. Dan kembali ke tanah pada akhirnya. Seperti ini, kelahiran dan kematian adalah takdir yang sama bagi semua makhluk hidup. Orang telah membuat banyak kajian mengenai kelahiran dan kematian makhluk hidup. Namun, walaupun dengan perkembangan sains, tiada sesiapa yang dapat mengetahui apa yang berlaku selepas kematian. Jadi, banyak orang dalam sejarah telah meninggalkan kata-kata ini mengenai kematian. Saya tahu yang saya akan mati tidak lama lagi, tetapi saya tidak tahu apa-apa mengenai kematian yang tidak dapat dielakkan. Saya tidak tahu dari mana saya berasal dan ke mana saya akan pergi dari sini. Satu perkara yang pasti, saya akan mati tidak lama lagi. Tetapi saya paling tidak tahu kematian. Apabila orang yang dikasihi pergi, orang saling menghiburkan dengan kata-kata ini. Mungkin dia telah pergi ke tempat yang bagus. Mungkin dia sedang memandang kita dari syurga, bukan? Marilah tunggu sedikit sahaja sehingga kita bertemu lagi. Adakah Anda fikir kata-kata ini hanyalah sesuatu yang menghiburkan? Tidakkah Anda fikir bahwa orang berkata demikian kerana mereka tanpa sedar mengakui bahwa ada kehidupan selepas kematian? Di seluruh negara-negara timur dan barat, pemikiran ini ditunjukkan dengan jelas dalam utopia yang dibayangkan oleh orang. Dunia yang indah dan gembira kelihatan wujud di sesuatu tempat. Orang yang hidup di dunia sekarang sentiasa mengimpikan dunia yang kekal. Kita hidup dengan pelbagai jenis emosi dan pemikiran yang berbeza. Kasih, kegembiraan, kesedihan, kemarahan. Adakah Anda fikir bahwa pemikiran dan emosi hanyalah isyarat dari otak? Jika demikian, makhluk kita akan pupus sepenuhnya apabila jantung kita berhenti berdegup. Namun, bagaimanapun jika objek sebenar yang mempunyai deria dan emosi adalah roh, bukan tubuh, Alkitab memberitahu kita bahwa makhluk manusia mempunyai roh. Ketika itulah Tuhan membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Dan jiwa anak laki-laki itu kembali ke dalam dirinya dan dia hidup kembali. Seperti ini, walaupun makhluk manusia menghadapi kematian fisikal, roh mereka tidak hilang. Apabila kehidupan kita di bumi ini berakhir, roh kita akan meninggalkan tubuh kita dan pergi ke tempat tertentu. Kedua-duanya menuju satu tempat. Kedua-duanya terjadi dari debu. Nafas manusia naik ke atas. Dan debu kembali menjadi tanah seperti semula. Dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Alkitab mengajar kita bahwa apabila seseorang mati, rohnya kembali kepada Tuhan. Manusia tidak dapat menghentikan masa, dan tiada sesiapa pun dapat mengawal kehidupan dan kematian mereka menurut rancangan mereka sendiri. Maka, kita mesti berpikir tentang roh kita dengan serius.
Alkitab memanggil tempat yang roh kita kembali selepas kehidupan kita berakhir di bumi ini sebagai tanah air roh. Tetapi sekarang mereka merindukan tanah air yang lebih baik, yaitu satu tanah air surgawi. Dunia yang indah dan kekal yang sentiasa diimpikan oleh orang. Itulah tanah air kita di syurga. Sebab kita mesti mempelajari tempat itu kerana kehidupan roh kita yang tidak terhingga yang akan kita jalani selepas kehidupan fizikal kita berakhir sedang menunggu kita.